Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar tuan-tuan? Puan-puan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam wa asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi zidni ilma warzuqni fahmah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Selamat malam. Selamat kita bertemu lagi pada pertemuan ini. Alhamdulillah semua dalam keadaan sehat ya. InsyaAllah ya, kita sekarang ini berada di sebuah slot program yaitu Bicara Santai Pala untuk edisi ke-16 pada 28 Mei 2001 malam ya, bersamaan dengan 17 Syawal 1442 Hijriah. Okey, alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan, pada malam ini kita mungkin tadi baru mendapat berita bahawa sekarang akan diberlakukan lockdown bermula pada 1 Jun, tak silap saya, kalau salah tolong betulkan kerana saya belum habis baca semuanya tadi. Tapi itu adalah sesuatu yang agak mengejutkan, tetapi juga pada masa yang sama kita lihat kes pada hari ini juga sangat tinggi. Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala semoga semua keluarga kita dan komuniti kita insya-Allah berada dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, diberikan kesihatan dan kemudahan insya-Allah. Sebelum saya memulai dengan lebih mendalam, mungkin saya ingin respon daripada rekan-rekan, tuan-tuan dan puan-puan di luar sana. Bagaimana dengan kualiti audio dan juga visual ya, karena hari ini saya agak kalut juga sebab insya-Allah sebentar lagi kita akan melakukan sesuatu yang tak pernah dilakukan selama 16 kali siaran. Mungkin hari ini kita akan melakukan sebuah kelainan ya, yaitu dengan membawa ataupun menjemput kawan-kawan ya, ataupun orang-orang hebat di luar sana yang telah ataupun yang sedang ataupun yang telah memiliki pengalaman dalam beberapa event astronomi khususnya yang berlaku beberapa hari yang lalu. Alhamdulillah, kita semua tentunya ingin agar semua fenomena astronomi yang kita jangka dapat dilihat dengan baik, tetapi ya itulah, kadang-kadang kita harus menerima takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Ada kawasan yang boleh mencerap, ada kawasan yang tidak boleh mencerap insya-Allah. Jadi sebelum saya lanjutkan, tentunya saya berdoa dan berharap mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat, dan jangan lupa share, like and juga komen untuk slot Bicara Santai Falak yang setiap hari diterbitkan ataupun dihostkan oleh Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan ya. Baik. Jadi seandainya sudah dapat berjalan dengan baik semuanya, saya akan membawa beberapa segmen apa yang kita biasa lakukan, iaitu yang pertama adalah tadabbur Al-Quran. Kemudian selanjutnya kita akan membawa bicara kita dengan buletin langit ataupun bulat sebelum masuk ke dalam sesi yang khas. Saya nampak saya punya internet ni agak lag. Apakah di luar sana memang macam tu ke? Ada lag ke ataupun ada sedikit gangguan? Sebab di dalam skrin saya ni macam pergerakannya agak tidak smooth seperti mana biasa. Mudah-mudahan ini tidak kaitan dengan apapun lah ya. Okey, baik, kita tunggu. Terima kasih kepada sahabat-sahabat, rekan-rekan yang sudah menjawab. Tuan Muhammad Helmi, kita punya panel pun sudah ada ni, Puan Emma, kemudian ada Cik Didi kita, kemudian juga ni dia punya bos Balai Cerap Selangor, Tuan ataupun Ustaz Nur Amin ya. Terima kasih kerana datang. Muka bercahaya bukan sebab apa-apa, sebab tadi saya ada lampu kat depan ni dan juga sedikit bedak. Okey, saya nak pasti apakah di luar sana siaran saya ni smooth atau juga lag, ada sedikit delay.
Sebab kalau tidak berarti hanya bahagian saya saja ataupun sistem yang ada di sini saja yang agak bermasalah. Okey. Baik, bukan makeup. Baik ya, tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah malam ini kita akan berbicara santai dengan tajuk yang very special. Mungkin bunyinya macam biasa, pengungsian pengalaman, tetapi tentunya saya akan membawa sesuatu yang agak berbeza, menambah sedikit wawasan dan juga berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan yang ada di sini, insyaAllah. Baik, saya akan mulakan perkongsian saya pada malam ini dengan kita tukar dulu slide ni dalam bentuk yang mudah nak nampak. Okey. So, insyaAllah kita akan mulakan dengan tadabbur Al-Quran seperti mana minggu-minggu sebelumnya, dan dialah Tuhan yang telah menjadikan malam dan siang serta matahari dan bulan, tiap-tiap satunya beredar terapung-apung di tempat edaran masing-masing di angkasa lepas. Surah Al-Anbiya 33. Saya pernah mengulas tentang ayat ini yang menyatakan bahawa kita tahu bahawa Tuhan menjadikan malam dan siang, dan juga saya pernah katakan bahawa kejadian siang dan malam itu dalam bentuk yang bersamaan, yaitu malam dan siang. Jadi seperti mana saya katakan sebelumnya, hanya ada satu bentuk saja yang boleh menjelaskan kita tentang keberadaan dua keadaan itu, siang dan malam, yaitu sebuah objek yang berbentuk spera. Jadi ini menunjukkan bahawa kita berada dalam suatu suatu kehidupan ataupun satu tempat yang mana berbentuk ataupun berbentuk spera ya, gitu. Dan tentunya kita juga memahami dan menyadari bahawa baik matahari dan bulan itu kedua-duanya tidak ada tali yang mengikat, ya. Tidak ada dawai yang mengikatnya. Jadi mereka berdua itu terapung-apung di atasnya dan juga bergerak di atas orbitnya masing-masing di angkasa lepas. Jadi kalau dalam astronomi ataupun falak itu yang kemudian kita panggil sebagai orbit, dan orbit ini memiliki setiap objek memiliki orbit masing-masing, memiliki hal laju masing-masing, memiliki sistem sistem graviti yang saling tarik-menarik antara satu dengan yang lain. Dan insyaAllah mudah-mudahan dengan kita memahami ayat-ayat Al-Quran bersifat alami ataupun kauniyah ini, kita akan lebih menguatkan keyakinan kita kepada tentunya Sang Pencipta kita, Allah Subhanahu Wa Taala, insyaAllah. Jadi itu tentang tadabbur Al-Quran. Selanjutnya saya akan meneruskan segmen yang kedua, yaitu buletin langit, ataupun dalam bahasa lain ataupun singkatannya adalah bulat, ya, bulat. Ini edisi yang ke-16, dan dalam edisi 16 ni saya amat berminat untuk sekali lagi ya mengulang yang minggu lepas, yaitu pada minggu lepas saya ada katakan bahawa Jabatan Meteorologi Malaysia yaitu telah menyiarkan satu siaran media di mana agensi tersebut menjangkakan bahawa kita akan mengalami monsun barat daya yang bersifat kering, yaitu kelembapan udara yang lebih rendah dan keadaan yang lebih stabil, dan juga kurang hujan. Ini jangkaan awal ya, monsun barat daya yang akan bermula pada 19 Mei. Maknanya lebih kurang seminggu telah berlalu. Bagaimanapun terdapat hujan lebat beserta angin kencang dan petir berikutan, yang ini fenomena yang dinamakan sebagai garis badai atau squall line yang masih boleh berlaku di pantai barat Semenanjung dan pantai barat Sabah di awal pagi dan mungkin juga petang ya. Nah, inilah yang kemudian mungkin memberikan kesan kepada pencerapan kita, pencerapan gerhana bulan kita. Dan juga mungkin tadi kalau tuan-tuan dan puan-puan tadi melakukan tersemakan arah kiblat, mungkin ada setengah tempat yang berjaya ataupun dapat mencerap dengan baik, tetapi ada sebagian besar tempat saya dimaklumkan dalam keadaan mendung. Jadi mudah-mudahan kita dapat dapat berusaha lagi, mudah-mudahan diberikan Allah Subhanahu Wa Taala kesempatan mencerap di tarikh ataupun masa yang lain. Dan untuk pengetahuan kita semua bahawa squall line ini amat berbahaya kerana
pada tahun 2018 ya, kita tahu bahwa terdapat beberapa kematian dengan kerosakan yang amat berat di daerah di negeri Perlis ya. Nah, ini saya ambil dia punya data tahun 2018 dan ia berlaku setiap tahun dan ia memang memiliki satu keadaan yang agak ekstrim. Jadi petang tu boleh hujan dengan ribut petir dan juga angin yang kuat. Jadi kalau hal itu berlaku sekarang, itu maknanya kita masih lagi dalam squall line ini dan mungkin mudah-mudahan dengan bergeraknya matahari semakin ke utara, karena pada bulan Jun nanti matahari akan berada di utara, di titik paling utara, dan di hemisfera utara akan mengalami musim panas sehingga keadaan akan lebih stabil dan kita akan menerima keadaan yang kering ya, insyaallah. Okey, ini berkenaan dengan squall line, jadi masih berbahaya bagi kita melakukan aktiviti-aktiviti di petang hari. Jadi sebaik-baiknya kita melakukan aktiviti di pagi ataupun di tengah hari, karena biasanya selepas asar ataupun menjelang maghrib itu akan ada perubahan cuaca yang tidak dijangka. Okey, baik, itu berkenaan dengan squall line. Selanjutnya untuk makluman semua, kita akan masuk ke fenomena ataupun rotasi ataupun fasa bulan separa akhir sukuan ketiga. Maknanya bulan Syawal kita ni tidak lama lagi akan juga berakhir. Kalau hari ini sudah tanggal 17 Syawal, berarti hanya lebih kurang 12 hari lagi untuk bulan Syawal berakhir. Jangan lepaskan peluang tuan-tuan dan puan-puan untuk mengisi bulan Syawal ini dengan ibadah puasa sunat 6 hari. Ya, itu jangan lupa pula, masih ada lebih kurang 12 hari untuk tuan dan puan menyelesaikannya. Jadi insyaAllah bulan separa 3 ini akan berada pada 2 Jun 2021 pada pukul 2, pada kedudukan pada ketika itu adalah pada jam 3.24 petang. Maknanya ketika matahari terbenam, bulan separa ini sudah pun 3 jam melalui posisi separanya. Jadi kita akan nampak dia akan terbagi dua macam tu. Dan ini menarik untuk kita buat cerapan di rumah. Kalau memang kita tidak boleh keluar rumah ataupun tidak boleh pergi ke mana-mana tempat, ya mungkin kalau ada cuaca yang baik di petang hari, kita boleh mencerap bulan sukuan ketiga dan melihat kawasan Terminator yang sangat menarik. Ini tidak sukar ya, kita ada istilahnya menggunakan binokular juga sangat menarik. Dan tentunya ini adalah tanda bahwa kita apabila kita melihat bulan separa, itu artinya kita akan tidak lama kemudian kita akan mengalami istima ya untuk bulan selanjutnya. Dan insyaAllah malam ni jika cuaca baik, kita akan melihat bulan terbenam. Ya, bulan terbenam kali. Bulan baru terbit. Ya, dan tentunya kita masih lagi berada di Buruj Leo. Ini ada satu buruj yang sangat menarik, yaitu Buruj Leo. Tetapi dekat dengan bulan ni ada Buruj Scorpius, sehingga Scorpius ni boleh kita cerap ya. Baik, kemudian yang selanjutnya adalah peristiwa azam baru saja petang tadi. Jadi macam mana tuan-tuan, saya makan arah kiblat di tempat tuan-tuan dan puan-puan semua? Mendapatkan cahaya matahari di tempat anda semua? Kalau memang tidak mengapa, kita masih ada peluang lagi pada bulan Julai tanggal 16 untuk menyemak arah kiblat yang selanjutnya. Jadi tadi saya pun melakukan aktiviti cerapan arah kiblat di rumah. Dan alhamdulillah ya, di Gombak ini pada jam beberapa minit sebelum pukul 5.16 memang ada awan di sebelah barat, tetapi alhamdulillah pada pukul 5.16 tepat awan itu bergerak dan saya dapat mendapat satu garisan ataupun bayangan yang cukup signifikan untuk saya buat satu garisan lurus, dan itu hanya berlaku lebih kurang dari seminit, dan setelah itu awan kembali datang dan hujan ya, kemudian lama kemudian hujan. Jadi
Alhamdulillah saya bersyukur dapat peluang untuk mencerap hilal istiwa azam ini. Dan kebetulan saya juga telah membuat sebuah katakanlah kerja rumah sedikit. Saya menggunakan bayang kiblat menggunakan teknik lain, yaitu lintasan matahari dan juga sun kompas ya. Jadi mungkin kawan-kawan dari Jabatan Mufti boleh bantu saya. Ada 2 teknik yang saya buat ini, dan ketika saya gunakan istiwa azam sebagai kalibrasi ataupun reference, maka alhamdulillah nampaknya kedua-dua ini selari dan tidak ada keraguan sama sekali tentang mekanisme ataupun kaedah yang digunakan oleh kebanyakan agensi-agensi yang tentunya bertauliah. Alhamdulillah di sini saya cukup berpuas hati karena dapat melihat bagaimana akurasi itu dapat dilakukan. Jadi sebenarnya dalam astronomi ini kita perlu rujukan, dan Allah Subhanahu Wa Taala itu sebenarnya telah memberikan rujukan-rujukan ataupun satu reference alami untuk kita boleh melihat apakah hitungan kita ataupun apapun yang kita lakukan itu sudah relevan ataupun tidak, ada jitu atau tidak. Dan dalam case arah kiblat, cara untuk kita melakukan pembetulan itu adalah merujuk pada istiwa azam, karena itu adalah kaedah yang paling tepat, dan kita nampak kaedah ini ternyata sangat relevan ya dengan kaedah-kaedah yang lain. Alhamdulillah. Jadi jarang sekali kita dapat peluang yang sebegini. Jadi nanti pada bulan 16 Julai insya-Allah kita akan lihat lagi apakah posisi ini akan kembali lagi ke sini. Dan inilah yang kita lakukan sebagai ahli falak. Kita melakukan banyak sekali penyelidikan ataupun kita membuat kiraan, uji kaji berulang kali supaya hisab ataupun kiraan yang kita buat itu tidak salah dan masih relevan. Oke. Saya akan tentunya pada malam ini saya akan berkongsi mengenai pengalaman gerhana bulan penuh tanggal 26 Mei. Tapi disebabkan saya secara pribadi di Gombak ini pada tanggal 26 Mei tidak ada hujan yang cukup lebat sehingga kita tak nampak sama sekali gerhana itu berlaku, maka saya menjemput kawan-kawan yang pernah ataupun yang berhasil melihat ataupun menyaksikan gerhana bulan ini untuk berkongsi sedikit sebanyak. Mudah-mudahan ini memberikan sedikit sebanyak perkongsian pengalaman untuk kita tidak berputus asa untuk mencoba. Jadi tentunya saya akan melihat kembali bahwa kita tahu bahwa bumi ketika mengelilingi matahari juga bulan mengelilingi bumi, dan tentunya dalam proses itu ada masanya bulan berada di kedudukan yang jauh dan ada masanya bulan berada di kedudukan yang dekat, dan kita bersyukur pada waktu gerhana bulan kemarin berdasarkan kiraan falak ia berada pada kedudukan perigi ya, berada di sini, dan jaraknya itu cukup signifikan ya. Oke, nanti kita akan lihat. Dan gerhana bulan ini tidak berlaku setiap hari atau setiap bulan, karena ada 5 darjah yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga ia tidak berlaku setiap bulan, baik itu gerhana bulan ataupun gerhana matahari. 5 darjah ini cukup signifikan untuk menghasilkan sebuah gerhana atau tidak. Jadi jangan dianggap enteng katanya dengan jumlah sudut yang sedikit dalam skala astronomi. Lalu ini sudah saya terangkan minggu lepas, dan juga jadi gerhana yang normal ataupun kalau tidak ada gangguan cuaca, kita akan tentunya melihat gerhana itu dalam kondisi yang sangat cantik dan sangat mengujakan. Jadi dan satu yang saya ambil di sini daripada bernama gambar yang menurut saya paling epik yang pernah saya lihat, yaitu gambar ini naga. Ini adalah bulan penuh di Sarawak. Jadi gerhana bulan di Sarawak ya, yang diterbitkan oleh bernama, dan ini mengingatkan saya tentang satu meteorologi Jawa, yaitu Batara Rahu sedang bersedia untuk menyantap Batara Soma. Soma ini adalah bulan, Batara Rahu ini adalah inilah macam naga macam ini, yang sudah dipenggal kepalanya oleh dewa-dewa yang
yang itu. Tapi itu cerita mitologi. Jadi itu sebabnya mereka perlu ketuk lesung dan lain sebagainya. Itu ceritanya yang saya rasa kita boleh baca nanti. Dan biasanya beginilah yang berlaku kalau night sky tanpa ada event, kita akan mengalami bulan yang indah. Tetapi ketika astronomi event, mesti aja kita ditakdirkan untuk melihat awan yang sangat tebal. Jadi mungkin inilah sebabnya mungkin kita di Khatulistiwa ini kurang begitu appreciate dengan langit, karena memang biasanya langit-langit kita ini selalu tertutup oleh awan. Oke, baik. Kalau yang tak nampak tu masih ada peluang lagi, insyaAllah kita doakan umur panjang. Kita akan melihat gerhana penuh lagi pada bulan November 2022, dan itu pun sekali lagi ia berada pada posisi yang amat kritikal, yaitu ketika bulan terbit matahari baru saja terbenam, sehingga agak sukar juga kedudukannya, tapi itu adalah gerhana bulan. Mudah-mudahan masa itu COVID sudah selesai, so kita boleh sama-sama pergi ke Sabah untuk dapatkan gerhana ini dengan lebih baik. Oke, saya nak tahu tamu saya dah datang ke belum? Oh, di sini ada, nanti saya panggil dulu. Oke. Assalamualaikum Ustaz. Kita sudah terhubung dengan Ustaz Khairul Anwar Samsudin dari Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan. Ya, Ustaz Khairul, apa khabar? Halo Ustaz, dengar tak? Ustaz, wait, kau hilang. Kenapa hilang Ustaz? Okey, nanti kembali lagi ya ke sini. Baik, Ustaz Khairul Anwar ini mungkin mewakili orang-orang Semenanjung. Dan alhamdulillah beliau berjaya untuk mendapatkan gambar ataupun image gerhana yang menurut saya masih sangat menarik, ya, selain dari dari tempat-tempat lain di sebelah Semenanjung, ya, karena ada beberapa tempat di Semenanjung ini memang tidak ada sama sekali, tetapi alhamdulillah untuk Ustaz Khairul Anwar, beliau berjaya melihat ini walaupun hanya dalam masa beberapa minit. Ustaz Khairul, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dengar tak suara saya? Oh, saya dengar dengan Waalaikumsalam. Dengar tak? Dengar tak? Saya mendengar. Lama tadi tunggu sampai Cik Joko panggil saya terus hilang. Oh ya ke? Maklumlah, kita pertama kali melakukan aktiviti ini, jadi maklumlah ya. Tapi sekarang terdengar tak suara saya? Dengar. Okay. Suara saya rindu setiap minggu. Oh, terima kasih. Ini semuanya pun, ini bos kita sebenarnya. Bos saya ni. Okey, Ustaz Khairul, nama timangan ya? Ustaz Khairul nama timangan. Ustaz, ini gambar yang Ustaz ambil di masa gerhana bulan tempoh beberapa hari lepas, dan gambar ni menurut saya cukup bagus. Ya, kita juga mendapat gambar dari Balai Cerap Teluk Kemang, ya, juga di posisi yang hampir sama, hanya mungkin di sana lebih banyak awan ya berbanding di Seremban. Jadi mungkin kita ingin mengetahui lah Ustaz Khairul, kira-kira apa yang sebenarnya berlaku pada masa tu. Ustaz Khairul. Okey, terima kasih Cik Joko Satria. Saya ucapkan juga terima kasih kepada rakan-rakan yang sedang live bersama rakan-rakan yang sedang live bersama kita pada malam ni. Jadi dalam slot bicara santai falak bersama Cik Joko Satria, dan ini merupakan perkongsian ilmu yang dianjurkan oleh Bahagian Falak dan Semua Maklumat Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Sembilan untuk semua peminat-peminat ataupun pencinta-pencinta ilmu. Okey, Encik Joko, saya nak silakan pengalaman saya pada cerapan gerhana pada hari Rabu hari itu. Okey, saya dah bersedia untuk mencerap
pada jam 7 malam lagi. Saya dah siap-siap pasang teleskop di luar rumah. Jadi disebabkan PKP dengan kes makin naik, jadi kami mengambil keputusan untuk kita buat cerapan di rumah saja. Okey, jadi pada pukul 7 malam tu di ufuk timur mula berawan. Sedangkan pada jam 6.30 ufuk timur memang cerah di kawasan rumah saya di Seremban. Jadi saya menunggu dan pada pukul 8.20 saya cakap dengan rumah saya, sayang tolong tengok teleskop jap, abang nak kencing. Pukul 8.20 saya cakap dah tak sebut sayang pula dalam ni kan. Okey. Lanjut. Okey, lepas tu saya 8.20 tu saya masuk, saya buang air, saya minum air apa semua. Saya dengar anak saya cakap, kakak dah nampak bulan dah kat luar. Saya cakap, bulan apa adik? Gelap. Saya keluar saja rumah, dah nampak dah gerhana pada jam tepat 8.30 malam. 8.30 malam, maknanya saya beranggapan gerhana masa tu dah keluar pada jam sebelum 8.30 lagi dah keluar. Saya beranggapan, jadi saya terus halakan. Ya, Ustaz Hairul. Halo, masih dengar? Okey, saya nak kongsi sikit lagi. Masa nampak gerhana tu, dengar. Okey. Okey. Line saya memang teruk sikit kawan saya. Okey. Masa dah nampak gerhana tu, teleskop saya bulan itu berada di belakang tiang lampu. So saya dah nampak dah awan hitam berada di belah atas bulan, awan hitam dah belah atas. Jadi saya cakap dengan orang rumah saya angkat saja teleskop saya tu, bawa ke tengah jalan, saya buat secara manual. Saya ambil gambar tu secara manual. Wow. Jadi saya rasa itulah antara risiko ataupun cabaran lah semasa gerhana baru-baru ni lah yang saya nak kongsikan. Dan dalam tempoh 10 minit saya dapat lebih kurang 10 ke 15 kapi gambar dan terus dia masuk ke dalam awan dan terus gerhana sampailah ke malam. Ya, dia memang dengar saya. Saya rasa cabaran gerhana kali ini sebab saya buat seorang-seorang. Gerhana kali ini saya buat seorang-seorang, jadi kawan-kawan tak ada, selalunya ada Sifu di sebelah saya kan. Cik Muzammil iaitu pengurus Balai Cerap Teluk Kemang, selalu dia berada di sebelah saya. Tapi kali ini saya tak dapat. Dengar. Okey, saya ada satu soalan ni. Soalan dia adalah masa tu kalau dari segi jangkaan memang kita jangka memang ada awan atau memang tidak dijangka sama sekali awan tu muncul? So, saya merasakan bila tak ada kawan-kawan tu saya macam sorang-sorang pula masa gerhana. Sebab tu, tapi selalu Allah permudahkanlah segala urusan saya masa gerhana tu. Ya. Cik Ustaz Hairul Anwar, dengar saya tak? Ya betul, sebab pukul 6.30 petang tu memang ufuk timur cerah. 6.30 petang, ufuk timur, kita dah tahu kan kedudukan bulan tu nak terbit belah mana. Pukul 7 tu dia dah start gelap dah. Awan gelap dah ada kat ufuk timur. Ya. Itulah cabaran. Dan cabaran kita juga adalah Ustaz Hairul hilang daripada kawasan bicara santai palak kita malam ni tiba-tiba. Saya rasa sangat signal mungkin sangat sangat terganggu hari ini. Jadi terima kasih Ustaz Hairul. InsyaAllah saya dapat dia punya point tu. Memang awan tiba-tiba saja muncul ketika pukul 6.30 katanya tadi, dan memang saya dah bagi tahu dah, jangan sebut, jangan puji, jangan pernah cakap kalau awan tu tidak ada, kerana memang biasanya begitulah yang berlaku. Saya nak cuba lagi masukkan Cik Hairul, Ustaz Hairul Anwar kita. Ustaz, masih dengar tak?
Sorry. Line saya. Sorry sangat. Okey, tapi saya nak cuma sikit nak tambah, tapi akhirnya Allah memudahkanlah segala urusan saya masa gerhana dan saya dapat gambar dan itulah gambar saya masa gerhana dan saya dah share pun di FB saya dan di FB bahagian pada semua maklumat. Jadi mana ada juga 2-3 orang rakan yang WhatsApp saya tanyakan saya data-data dan saya berikan. InsyaAllah kita kongsi sama-sama untuk kajian kepada rakan-rakan yang mengkaji seperti Cik Joko sendiri. Terima kasih Cik Joko. Terima kasih Ustaz Hairul. Mohon maaf nih karena saya ingin bicara lebih lama tapi karena signal nampaknya kurang bersahabat, kita sudah dapat gambarnya. Nanti kita beritahu sesuatu yang luar biasa di sini. Terima kasih Ustaz Hairul Anwar ya. Okey, bye-bye. Bye-bye. Kita ada satu orang tamu lagi tapi sebelum tu, okey Ustaz, boleh ini tak Ustaz? Boleh ini, boleh mendengar langsung. Ni Okey, sebelum kita masuk ke tamu yang istimewa pada malam ni, kerana banyak gambar-gambar yang beliau telah berikan kepada kita semua dekat Semenanjung ni jealous sebenarnya. Tapi apapun itu tidak mudah-mudahan kita ada peluang ya. Tapi sebelumnya kita perlu berterima kasih dengan Ustaz Hairul dan juga kawan-kawan yang telah mendapat gerhana separa, walaupun separa tapi sangat bertinggi kualitinya, termasuk Balai Cerap Teluk Kemang. Terima kasih Bro Muzammir. Saya melakukan sedikit uji kaji yang tak seberapa lah. Ada satu soalan yang penting, iaitu berapa saiz umrah bumi ketika bulan Perigi. Jadi saya main-main tadi pagi sampai tengah hari. Mungkin kawan-kawan di luar sana yang memiliki pengetahuan matematik yang lebih tinggi boleh melakukan hal yang sama, mungkin boleh kita rujuk sama-sama. Jadi dari dua gambar yang diberikan oleh Ustaz Hairul Anwar dan juga Encik Muzammir dari Balai Cerap Teluk Kemang, saya cuba untuk buat sedikit calculation, iaitu penentuan saiz diameter umrah bumi pada malam itu ya, pada malam gerhana itu. Apa yang menarik, ternyata saiz umrah bumi itu saya dapatkan daripada ratio ni very simple, analisis yang sangat simple. Ada analisis yang lebih kompleks lagi tapi saya tak mau cerita, itu bahagian lain astrometrinya. Tetapi dengan simple analisis begini kita dapati bahawa saiz umrah bumi adalah sekitar 9,657.7 km dan ralat yang kita perolehi adalah sekitar 2.26%. Dan apa yang menarik adalah tadi ketika saya berbincang dengan beberapa teman ya, termasuk Cik Didi dan juga bos Pala Online, ternyata memang oleh kerana gerhana bulan ni dia berbentuk ada bentuk kon, termasuk juga tadi saya berbincang dengan Tuan William Chin kita, ada masanya umrah bulan itu berada pada kedudukan yang lebih kecil, ada masanya dia berada pada kedudukan yang lebih besar. Dan pada malam gerhana itu umrah bumi dikira sekitar 9,657 km. Jadi mungkin nanti kawan-kawan yang lain di sana yang berminat untuk membuat analisis yang lebih detail, bolehlah buat kiraan yang lebih detail dan juga menggunakan metode-metode yang mungkin lebih tinggi akurasinya. Jadi alhamdulillah, walaupun ada dua gambar yang mungkin agak-agak berawan, tapi kita dapat menyaksikan sebuah hasil dapatan yang cukup signifikan. Dan inilah bagaimana Hipparchus dan kawan-kawan pada abad sebelum Masehi mereka menentukan satu, bumi itu adalah sebuah sfera, dan yang kedua adalah saiz umrah ataupun bayang bumi itu adalah seperti yang mana telah kita lihat di sini, insyaAllah. Okey, jadi selanjutnya saya akan memanggil lain dan bukan kita punya rekan di Sabah, Puan Emma Julaiha Julkipli. Assalamualaikum Puan Emma. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Terima kasih banyak Pak Joko. Katanya baru sampai ya? Baru sampai dari timur pergi ke barat Sabah. Baik. Alhamdulillah, semuanya okey ya.
Abang saya yang okey Alhamdulillah, tak penat driver tu okey. Okey. jauh bawa kereta. Oh iyalah, memang itu satu pengorbanan tapi berbaloi saya rasa. Dan Puan Emma Julaya Zulkifli adalah CEO Dark Sky Malaysia dan juga Sabah Stargazer kalau tak silap saya. Okey. Jadi terima kasih kerana sudi untuk dijemput oleh kami dan juga kita akan berkongsi banyak gambar ni yang di share oleh Puan Emma. Mungkin di sini nanti saya akan tanya soalan yang mungkin tak ditanya orang pada malazimnya. Mungkin kita boleh share di sini ya. Baik. Jadi bagaimana Puan Emma dalam persediaan gerhana ni berapa lama telah dipersiapkan? Adakah beberapa bulan ke ataupun beberapa minggu saja untuk menentukan tempat, lokasi yang sesuai dan lain sebagainya? Sebenarnya asalnya kami dah plan untuk berkolaborasi bersama Jabatan Ukur dan Pemetaan Malaysia bahagian Sabah dan Pejabat Mufti Negeri Sabah bahagian Falak untuk buat sama-sama di satu tempat. Tapi sebabkan kita nak jaga SOP, maka kami berpecah, satu kumpulan di Lahadatu, satu kumpulan JUPEM di Tawau dan Pejabat Mufti di Kota Kinabalu. Jadi kita orang terpaksa pecah daripada kolaborasi tu. Kita dah plan 1 bulan 2 bulan sebelum kot. Sebelum masa puasa tu kami dah reki dah nak pergi ke Tanjung Atiam, iaitu titik paling timur di Malaysia. Betul-betul timur, paling timur. Jadi kami dah redah masuk estate lah, naik kereta 4-wheel tu memang redah lah. Tepi tu paya bagai. Lepas tu kami pergi sana memang tak ada line, jadi kami rasa tempat tu tak sesuai untuk buat siaran langsung. Maka kami jumpa satu tempat dinamakan Kampung Tanjung Labian. Dia sebelum Kampung Tanjung Atiam. Betul. Jadi tempat tu memang menghadap timur dan kami cek tempat tu ada pencawang, so boleh buat siaran langsung. Lepas tu ada rela, ada ada rakan-rakan, ada sekolah juga situ sebenarnya. Kami nak buat depan sekolah. Actually plannya lah nak buat kat sana. Nak buat kononnya kalau COVID ni kes makin turun, bolehlah kita sambil-sambil berkongsi dengan pelajar, sama guru, dengan orang kampung, boleh tengok gerhana, apa perasaannya, boleh tunjukkan gerhana dengan mata kasar kan. Itu dah kami punya plan yang asal lah. Tapi selepas dapat tahu macam kes makin menaik dan kami ramai-ramai Jepun pun kata kita tak boleh buat dekat Lahadatu, bahaya jugalah. Jadi kami kata kami akan stay kat Lahadatu, mereka akan pergi ke Tawau. Jadi kami pun plan daripada buat kolaborasi, jadi kami plan sendiri, solo. Kami berdua je, tak ada panggil siapa-siapa. Tak ada panggil Stargazer, sahabat Stargazer pun kami tak panggil. Presiden pun tertinggal dekat bandar. Itulah, ramai Stargazers pun semua kat KK. Jadi ada yang dekat Lahadatu, yang dekat bandar. So kami je, diorang je ni pergi ke Tanjung Labian tu. Kami diorang je ni. So pacak teleskop kat depan Pondok Rela. Pacak teleskop depan Pondok Rela. Cakap Pondok Rela, kami nak stay depan Pondok Rela ni tau. Diorang boleh jaga, Rela akan jaga 24 jam. Jadi alhamdulillah lah, so kami letak je tripod dekat depan tu. So satu malam tu stay situ. Rela jaga, so kami tidur dekat balik rumah Ipar. Lepas tu sampai ada rumah Ipar kat situ. Lepas tu pagi tu pergi sana balik, Rela jagalah Maun tu. Maun tu biarlah berdua situ. Orang kata so, maknanya Puan Emma, maknanya peralatan tu ditinggal di pos dan setelah calibration semua dibuat, ditinggal saja di sana untuk persediaan malam. Begitu? Betul. Malam sebelum tu kami dah buat alignment. Lepas tu kami tinggal ke situ. Lepas tu kami next day kami datang balik, dia ada je situ. Bagaimana dengan cuaca? Adakah perkiraan cuaca memang tempat tu memang bagus atau macam mana? Ada pertimbangan itu atau just datang je? Oh yes, so kami memang dah buat pertimbangan. 1 minggu kami check setiap hari. Saya punya suami lah, Luqman lah akan check setiap hari. Dia check sejak raya tu, dia check setiap hari macam mana cuaca kat sini, macam mana cuaca kat sini. Alhamdulillah kami menggunakan AccuWeather. Alhamdulillah macam AccuWeather ni memang agak accurate lah. Siapa nak gunakan tu untuk rujukan AccuWeather, rujukan untuk
untuk stargazing ke untuk buat plan ni pun Accurate je, rasanya macam boleh dipercayai. So kami check daripada sampai 1 minggu sebelum tu pun kami check. Kawasan tu alhamdulillah tak hujan. Tak mendung, tak hujan. Jadi ini adalah hari sebelum hari kejadian. Waktu ni memang dah ada nampak bulan dah kat situ. Yang dekat laptop tu, skrin tu, itu live. Ya, kalau kita lihat di sini ufuk sebelah timur sangat cantik karena kita dapat lihat komposisi warna yang berbeza dari atas biru kemudian putih, kemudian di sini ada macam oranye-oranye sikit. Itu menunjukkan langitnya memang superb lah. Ni waktu ni sunset ni. So nampak macam ada bed of Venus di bawah tu. Ya, ada nampak macam the bed of Venus ini. Okey. Berapa banyak peralatan yang dibawa dalam kes ini kiranya macam tak ada orang lain kan, hanya kita saja kan? Kita orang je. So kami je ada di sini, seorang satu teleskop. Kami ada 2 teleskop, satu untuk buat landscape, so satu kamera dengan tripod. 2 teleskop, satu ni belah kiri ni ada 2 CCD dan satu belah kanan tu pakai RC8 dengan kamera Canon 6D. Tapi dua-dua pakai sama AZQ5. Wow. So satu ini yang saya buat live ni pakai ni lah, yang belah kiri ni, yang pakai CCD ni. Oh ya, sangat luar biasa. Ini alat-alat yang memang simple tapi memiliki kualiti tinggi. Hasilnya sangat baik. Okey. Dan inilah yang kita cemburu ni, apalagi kalau dapat pasangan yang sama-sama minat dengan astronomi. Jadi benda ni jadi ringan ya. Di sini ada saudara Luqman, Muhammad Luqman Hakim. Boleh tengok kat sini, boleh refer cuaca dari data satelit. Memang kita di astronomi memang kena main banyak data, tidak boleh pakai satu. Guna accelerator, kena himawari, semua kita main dan kita kena belajar macam mana patternnya kerana setiap satelit tu punya katakanlah semacam sendiri, istilahnya ketepatan sendiri. Okey, mungkin nanti kita boleh cerita juga Andia, mungkin cerita sikit ini yang menarik, kami tak pernah selfie dengan gerhana. Sebelum ni kami pernah ada gerhana juga tahun 2016 selfie dengan gerhana kot. So ni first gerhana. Masa ni actually Luqman dapat dulu. Dia dapat gambar, dia ambil gambar moonrise tu, waktu tu gerhana dah. So kami sendiri macam cepat je. Waktu ni matahari macam dah nak ke ufuk. Jadi nampak ada bulan, lepas tu ada ray. So ini anti-crepuscular ray tu, saya rasa macam ini dah ada 2 event, takkan tak nak selfie kot. Cubalah tengah siang-siang lagi. So kita kena selfie ni. Ni first kita first yang ambil gambar kan. So dia lah orang pertama ambil gambar tu. Jadi kalau tuan-tuan dan para viewers mau lihat, ini adalah satu titik yang putih ni. Yang putih ni adalah bulan ya, bulan sedang terbit. Jadi dan juga menariknya gambar ni, selain daripada 2 orang yang hebat ni, tentu SOP digunakan. Jadi sekarang ni susah kalau selfie-selfie ya. Nanti silap hari bulan boleh laporkan polis. Jadi kita nampak ada beberapa unsur alam yang sangat indah di sini. Selain 2 orang hebat ni adalah unsur tentunya ada langit ni, ada awan yang inilah yang tahun tipis ni. Kemudian ada bulan yang sedang naik ya di ufuk timur, dan juga kawasan yang saya rasa menjadi kalau orang tahu nak pergi sana mesti semua nak pergi situ kan. Dia alu-alukan, sangat-sangat dialu-alukan. Siapa yang nak pergi sana bagi tahu Cak tu. Itu tu berapa kilometer dari kota ni, Kota Kinabalu ya, atau dari mana ni? Ini kalau kalau bandar paling dekat adalah Lahadatu. Siapa-siapa yang kalau mau pergi sini boleh naik flight pergi ke KK pergi ke Lahadatu, akan travel dalam 2 jam kalau naik kereta. 2 jam? Wow. 2 jam. 2 jam itu macam lintas negeri lah. KL Podikson lah. Betul. KL Podikson, KL Taiping. Ya, macam tu. Okey. Ceritakan sedikit tentang gambar ni. Gambar ni saya rasa cukup dalam Facebook Puan Emma menceritakan bahawa sudah amat teringin untuk mendapat gambar yang begitu dramatik ya. Ada gambar gerhananya dengan gambar bintangnya. Macam mana ni ceritanya?
Itulah actually saya dapat inspirasi gambar ni sebabkan bila saya scroll macam dah lama macam tahun 2015 saya dapat orang post gambar gerhana tapi ada background Milky Way. Saya macam kenapa boleh dapat bulan tapi ada juga background Milky Way. Ya, Lepas macam tu dua benda yang tak mudah kan secara kan full fotografi moon macam tapi satu-satu kan. full moon tapi ada Milky Way. Macam kenapa? Oh, waktu gerhana je boleh buat. Jadi saya fikir macam sebab tu saya akan kejar satu adalah bila moonrise paling awal. Sebab tu saya kejar tempat ni dan saya kejar tempat yang tak ada pencemaran cahaya. Dan kebetulan waktu ni blackout. Waktu ni lah masa kami buat siaran langsung tu tiba-tiba habis. Itu juga satu menarik kerana saya juga antara ribuan orang yang melihat live dan tiba-tiba saya rasa masa tu panel yang sama tu tiba-tiba mengatakan mana Emma. Saya pun rasa tu ni dah totally annularity tengah puncak ni. Jadi saya rasa apakah yang berlaku sebenarnya? Memang blackout yang dirancang ke tak dirancang? Rezeki namanya rezeki. So alhamdulillah tu ada post PGA. So post PGA tu dia pakai lampu LED putih memang cerah. Waktu ni kan waktu dia blackout kami semua kalut tau. Saya dah lah rushing macam kalut lah dengan live. Lepas tu bila dah blackout macam okay macam kita ambil lah ni sebagai advantage. saya pergi kat kamera DSLR Fuji tu landscape dia pakai lens ni saya pakai lens saya pakai 16mm 14mm f2.8 so saya rasa macam okay lah time ni lah ala-ala tengah ni tengah blackout kita ambil lah gambar landscape saya boost ISO saya kasih nak try dapatkan Milky Way lah tapi sayangnya Milky Way stay kat bawah. So kat negara-negara macam Australia, New Zealand, ada tau gambar dia orang dengan Milky Way. Jadi saya jealous lagi ni. Macam saya Wan, sorry. Saya kalau tak salah saya dekat bahagian bulan ni belakang ni Scorpius bukan? Betul. Yang kata kalau nampak bintang belah kanan bawah. Ya, ni Antares. Itu Antares, betul. Itu Antares. So nampak dia punya bentuk ni dia macam saya nampak kalau para penonton nak lihat ini bentuk kalajengking atau scorpion yang sedang naik yang 1 2 3 kemudian saya tahu sebab ada 3 ni kemudian ada Antares ni. It's very easy to find the Scorpius bentuknya dan ini ekornya di belakang masih lagi saya tak pasti tutup awan ataupun dia memang masih rendah. Tapi sangat dramatik semua dekat sini. Ini boleh dicalonkan ini. Mana-mana pertandingan fotografi mungkin. Ada unsur Milky Way, ada unsur bulan dengan tengah gerhana, ada unsur Buruj dan juga latar belakang bawah. Luar biasa ini sangat mahal. Bagaimana Mas? Bagi saya tambah sikit lagi tu. Waktu ni ada sapi. Saya kena panggil sapi sapi depan tu patutnya. Sapi. Kau. Lembu. Betul. Okay. Waktu saya live pun siapa dengar saya kata, kenapa ada banyak bunyi motor lah, banyak bunyi sapi lah. Memang waktu tu memang banyak sapi. Yang bestnya kan, sebelum hari gerhana, kami buat alignment. Tak ada sapi langsung, tiada sapi, tiada blackout. Waktu hari gerhana lah sapi berlambak, berkenduri kat depan tu. Lepas tu itulah kami macam kenapa ni tiba-tiba sapi keluar kat sini ni. Kami pun confused juga. Mungkin gerhana kot, saya tak pasti, Allah alam. So tapi ada beberapa perkara yang saya perasan tapi tak tahulah ini boleh buat kajian akan datang lah. Kita tak nak buat spekulasi yang tidak saintifik. Tapi biasanya kalau dalam gerhana ataupun dalam proses kita sedang mencerap gerhana, apalagi masa-masa kalau gerhana matahari itu totality ataupun masa gerhana bulan penuh ni masa annularity namanya maksimum. Biasanya akan ada gangguan gangguan dari macam-macam, sama ada gangguan blackout ataupun kalau yang pernah pergi gerhana saya fikir itu menjadi catatan tersendiri tiba-tiba sistem tidak berfungsi. Mungkinkah disebabkan ada faktor lain menurut Emma? Termasuk lembu-lembu yang lembu-lembu yang tak biasa kat sini. Kerana dulu saya pernah buat cerita
Dulu kita pernah buat sarapan di Anyer kalau saya ingat ke gerhana matahari penuh. Masa tu tiba-tiba muncul cecapung di sekitar tempat kita padahal sebelum ini tak ada langsung. Tapi gerhana bulan ni jarang orang yang melihat environment. Jadi dalam kesempatan ini saya nak tanya juga tentang persekitaran selain daripada lembu tu. Apakah environmentnya gimana ya kalau dikatakan ya lingkungan itu rasanya macam mana? Sebab kalau gerhana matahari penuh tu kita dapat rasa something sangat lain, frekuensinya mungkin berbeza. Tapi macam mana dengan gerhana bulan? Mungkin gerhana bulan bagi saya lah, saya pernah rasa gerhana matahari penuh macam mana. Mungkin lebih kurang juga dengan sebabkan tempat ni tak ada pencemaran cahaya. Itu yang boleh rasa perbezaan masa gerhana dan selepas gerhana tu. Sebab nampak sekarang ni masa bulan penuh kita susah nak tengok langit gelap macam ni. Soalnya kalau bulan penuh kalau kita ambil gambar, dia macam waktu siang. Langit warna biru, boleh nampak landscape. So kalau waktu itu rasalah perbezaan dia lepas, sebab dia macam tiba-tiba lepas habis sejam lepas gerhana penuh tiba-tiba cerah. Sebabkan cahaya daripada bulan tu kan memang boleh nampak bayang. Kalau tempat yang gelap macam ni boleh nampak bayang. Kita boleh nampak bayang kita daripada bulan tu. Memang boleh rasa. So suasana, tapi kalau nak kaji daripada segi temperature, kami tak check temperature. Kami pun lupa nak gunakan SQM untuk check SQM langit. Dah pening kan, dah color kan. Ya, biasanya memang gerhana penuh tu jarang jarang diberi perhatian dalam uji kaji saintifik yang bersifat seperti itu. Gravity, kemudian SQM. Saya baca tadi tentang bagaimana mereka menentukan kecerahan langit menggunakan SQM pada masa gerhana. Mereka dapat pattern tertentu dan kita biasanya untuk gerhana bulan memang kurang sedikit fokus pada bahagian tu kecuali gerhana matahari. Mungkin untuk catatan ke depan kita perlu juga membuat semacam katakanlah penyelidikan ringkas yang mungkin boleh membuat satu katakanlah hasil-hasil yang boleh kita bawa ke peringkat yang selanjutnya. Selain itu, saya dipahamkan ini di tepi laut ke? Di tepi laut? Ya, betul. Depannya kita dapat ada pokok kecil, lepas tu ada bangunan tu. Bangunan tu ada surau dan depan tu pantai. Ada laut. Bagaimana dengan laut masa tu? Apakah ada perubahan, ada perasan ke tidak? Tak pastilah sebab kami jauh sikit daripada laut. Kami tak dengar apa bunyi air pasang ke, tak juga dengar bunyi air pasang. Ya, sebab kalau kita berdasarkan pengalaman kita di gerhana matahari penuh yang biasa kami yang pergi pada masa gerhana totality itu memang very calm, sangat tenang. Air ombak yang biasanya sangat dahsyat tu boleh tenang, relax macam. Tapi kalau yang gerhana bulan ni tak ramai pula yang punya pengalaman untuk mungkin tenang juga lah tu kali. Mungkin malam ya. Okey, ini satu saya suka gambar ni dan memang sangat menarik dan ada cerita yang pastinya ada yang boleh kita dapatkan di sini. Dan ini setahu saya kalau gerhana bulan sebelum ni memang berlakunya malam. Maksudnya lepas tengah malam. Pukul 3 pagi, pukul 4 pagi. Jadi kalau pengalaman kami walaupun dia gerhana bulan separa, bentuknya tu sangat mungkin agak menakutkan jugalah kalau malam-malam pukul pagi 3 pagi. Tapi kalau ini kan gerhana ni habis pukul 9. Jadi mungkin perasaan itu tak terlalu ini ya, mungkin tak terlalu seram ke atau macam mana. Sebab dia ada warna merah juga nih. Nah nih, kalau kita lihat di sini, inilah gambar yang dihasilkan oleh Puan Emma dan juga Tuan Hakim kita, Tuan Lukman. Jadi macam mana nih ceritanya? Ini gambar yang sangat yang ini dulu ke yang itu? Mana yang mana ini dulu? Ini cerita yang ini. Mana-manalah. Macam ini gambar ni adalah bisa katakanlah orang pertama di Malaysia yang ambil gambar bulan adalah Lukman Hakim. So dia yang orang pertama mengambil gambar. So kan yalah siapa lagi yang lagi timur orang yang ambil gambar kan. Tak tahu Allah alam lah. Saya tak tahu lah siapa lagi. Mungkin orang yang tajuk Atia yang nampaknya tak ada orang lain. Tak ada orang lain. Itulah. Saya tahu dia orang pertama yang mengambil gambar gerhana di Malaysia. Ini pukul berapa ya? 6.11 ya? 6.11 di Sabah.
Kami silap besar, kami tak check jam berapa bulan terbit. Kami silap besar. Kami cuma check, saya check guna Fasa Bulan. Dia ada Moonface punya apps. Saya Betul. tak check dengan Sky Safari, saya tak check dengan apps lain, Stellarium, saya tak check. Saya macam, tak apalah, ada terbit, biarlah lantak dia lah macam tu tau. Saya tak check langsung. Ya, Saya kadang-kadang tak sesuatu expect yang dia naik kita berbulan. tak terlalu mempersiapkan secara secara keras ataupun secara luar biasa tu biasanya hasilnya luar biasa. Berbanding terbalik kalau misalnya kita persiapkan segala-galanya. Mungkin kalau kadang-kadang kan kalau kita terlebih ready, kadang-kadang dia Allah tak bagi tau. Itulah. Ini rezeki lah. Rezeki ya, betul. Macam saya pernah ready standby untuk gerhana matahari penuh di Palembang, di pulau apa tu depan Palembang tu? Bintan. Pulau Bintan ke atau bukan? Bukan. Pulau depan Palembang tu, pulau yang orang pergi untuk travel tu. Pulau situ lah, pulau yang masuk novel tu. Saya pergi pulau tu, saya pergi pulau tu lagi. So macam travel jauh-jauh, dah ready siap, dah praktis apa semua, tapi awan. So macam kita dah prepare dah. So awan. So bila yang kita tak prepare, so dia bagi, Allah bagi tau. Jadi kesimpulannya jangan prepare lah. Tak tahu. Mungkinlah juga kan. So, baik. Di sini ada kawan sangat ni ada beberapa kawan-kawan yang juga memberikan respon di sini. Jadi kita juga tentunya sangat ingin mendengar lagi cerita, dan untuk ini gambar yang memang dah final ya. Ini masa totality. Apa istilahnya ya? Anularity. Ya, betul. Totality lah waktu betul. Di mana dia penuh kemuncak itu. Ini memang gambar yang sangat mengesankan lah untuk saya, karena ia sangat gerhana itu dapat dilihat dengan begitu jelas. Dan ini rasanya masa ini kira-kira berapa skala danger yang boleh diberikan? Saya macam confused. Saya secara confused antara 3 dan 2. Ataupun saya tak tahu macam mana nak. Memang ini visual ya, ini visual cara kita melihat secara visual objek tersebut. Karena saya bertanya demikian karena gambar ni adalah dihasilkan melalui kamera kita yang memiliki sensor yang sensitif ya. Jadi apakah pada mata kita ataupun pada masa kita buat cerapan dengan menggunakan mata kasar, apakah Puan Emma juga merasa warna yang sama ataupun ada perbezaan? Karena saya yakin ini kalau dengan kamera dia jauh lebih sensitif. Lebih kurang ya? Lebih kurang. Sebab bila kami mengedit gambar ni, bila kami ambil gambar tu dan kami mengedit tu, kami akan pastikan benda tu macam lebih kurang sama dengan apa kami nampak. So macam lebih kurang macam ni. Sebab saya punya pengalaman yang sedikit yang saya pernah lihat, kalau kita gunakan exposure tertentu, ISO yang tertentu, dia akan semakin merah ataupun dia semakin terang. Gelap ya. Betul. Gelap. Tetapi kalau ini sama dengan yang nampak dengan mata, maknanya satu, apakah kualiti udara kualiti atmosfera di situ cukup baik, dan juga mungkin juga kadar katakanlah kelembaban dan lain sebagainya juga tidak begitu banyak mengganggu. Ini jam bunyi. Jadi baik, ini adalah gambar-gambar yang Puan Emma dan juga Encik Suami telah berkongsi di banyak platform, dan ini sangat-sangat menarik. Ada apa-apa yang mungkin Puan Emma ingin share lagi dengan kawan-kawan yang ada di sini sebelum kita berehat? Mungkin. Terima kasih banyak pada Pak Joko kerana sudi menjemputkan saya lah dan kami Pendedakskan Malaysia untuk berkongsi pengalaman kami. Satu pesanan pada kami adalah jagalah langit kita, dan jaga juga SOP, jagalah kesihatan. Tapi tu jaga langit sebab kalau kita nak tengok fenomena yang macam saya ambil gambar tadi tu kan, langit yang bulan yang nampak warna merah macam ni dengan atmosfera yang bersih, tak ada pancaran cahaya. Untuk dapatkan gambar macam ni ataupun nak tengok mata kasar macam ni, jagalah langit kita, gunakan 5 prinsip lampu, jaga lampu,
So gunakan lampu yang betul untuk menjaga langit kita sebab dia memberi impact kepada kita dan juga kita punya ekosistem. InsyaAllah. Sebelumnya Tanjung Labian tu tempat ya kita tak pernah ke sana, saya tak pernah ke sana. Apakah itu memang tempat misalnya untuk turis ke atau memang itu tempat yang tidak ada istilah kampung atau macam mana tu sebenarnya kawasan tu? Tempat tu alhamdulillah boleh kata develop juga. Dia macam berdekatan dengan Felda. So situ Okey. so ada Felda, paling dekat punya resort adalah Felda Sahabat. Situ juga ada homestay. Okay. Homestay tu pun baru nak buka, tak buka lagi lah. Asyik baru berapa homestay pun dah buka tepi pantai tu. Belum lagi buka. Ya. Ini belum lagi buka. Ya, mudah-mudahan Sky Malaysia boleh mengusahakan sesuatu agar boleh istilahnya dibuka boleh, tapi lampunya tolong perhatikan jangan sampai mencemari langit malam yang. Ya. Tapi memang ini saya suka betul gambar ni. Memang ada banyak adunan di sini. Boleh cerita macam-macam di sini. Dan yang menarik ni gambar pukul 9 malam ya, kurang daripada pukul 9 malam kan. Maknanya memang kalau di Semenanjung pukul 9 malam masih muda lagi lah, masih orang masih gedebang-gedebung lah kat sini sebab baru habis solat Isyak. Ni jam 7, jam 7.16 ke? Lebih kurang. Oh gitu, pukul 7 ya, pukul 7 dah begitu. Sini Semenanjung masih maghrib, kami dah nak masuk Isyak dah ni. Dah masuk Isyak dah tu, okey. Jadi memang gambar-gambar ni sangat-sangat menarik. Terima kasih juga Encik Tuan Luqman Hakim yang temani. Dan juga tentunya walaupun tidak di dalam kita punya show, tapi dalam komen ni aktif sekali menjawab pertanyaan kawan-kawan. Terima kasih Tuan Luqman Hakim dan tentunya ini satu pengalaman yang amat menarik. Dan sekali lagi pada bulan November 2022 sekali lagi Sabah juga akan berluang untuk mendapat gerhana bulan sekali lagi. Walaupun gerhana bulannya mungkin tidak selama ataupun tidak tidak secantik, mungkin tak boleh katakan secantik juga ya. Kita kena cari tempat yang lebih gelap maksudnya untuk dapat ke sini. Betul tak, Mah? Untuk tahun setengah lagi. Timur lagi. Lagi timur lagi. Mana lagi tak sampai timur? Pergi Papua. Ya, kan pergi Papua kita lepas ni ya. Sambil jadi kita tunggu sampai next year lagi untuk gerhana matahari lagi. Gerhana matahari kita duduk kat Biak tu nanti. Pulau Biak Papua. Okey, sekali lagi Puan Emma dan juga Tuan Luqmanul Hakim, terima kasih atas perkongsiannya malam ni. Kami sangat bergembira, sangat senang dapat mendengar berita daripada semua dan tentunya ini satu pengalaman yang menarik melengkapi kita punya bicara santai palak pada malam ini dan insya-Allah kita tentunya akan berbagi lagi information. Terima kasih Puan Emma sentiasa kongsi dan juga kita sama-sama promote langit malam yang gelap ya di Malaysia ni insya-Allah. Terima kasih sekali lagi Puan Emma. Kita akan bertemu lagi pada kesempatan lain insya-Allah sekali lagi. InsyaAllah. Okay, terima kasih Pak Joko. Assalamualaikum. Bye. Okey, jadi itulah perkongsian kita pada malam ini. Saya tidak sekorangan pada malam ini. Saya ditemani oleh Ustaz Hairul Anwar dan juga Puan Emma bersama dengan suami Tuan Luqmanul Hakim. Alhamdulillah luar biasa perjalanannya walaupun kedua-duanya mungkin memiliki pengalaman yang berbeza. Tetapi satu saja yang saya fikir luar biasa adalah semangat untuk menunggu gerhana itu daripada mula sampai akhir. Karena sebagai ahli astronomi ataupun ahli falak, kita punya komitmen adalah untuk menunggu sampai bulan ataupun fenomena itu berlaku dan habis baru kita bungkus katakan. Jadi mungkin itu perkongsian kita pada malam ini. Luar biasa dan juga mungkin saya juga menjemput kawan-kawan dari rekan-rekan di sana yang memiliki katakanlah punya bacaan ataupun hitungan yang lain terhadap beberapa analisis yang saya buat ini. Ya silakan diberikan share dan komen. Terima kasih. Jadi tanpa terasa sejam kita telah lalui dan kita juga akan segera bersedia kerana dalam masa 2 hari lagi kita akan 2 hari lagi ke?
ke 3 hari lagi kita akan menghadapi lockdown ataupun PKP penuh yang tujuannya insya Allah baik, yaitu untuk mengekang jangkitan COVID-19 yang masih merajalela. Jadi kita jaga kita ya, begitu insya Allah. Jadi sekali lagi terima kasih kepada semua yang telah bersama kami pada malam ini. Mohon maaf yang sebesar-besarnya sekiranya ada kekeliruan, kesalahan, dan tentunya itu semua dari kesilapan saya sendiri, dan yang baik-baik itu semuanya insya Allah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita sama-sama menjaga diri kita dan juga tetap duduk di rumah sekiranya tidak ada apa-apa keperluan yang penting untuk kita keluar. Jadi kita tahu bahwa keadaan sekarang amat kritikal. Mudah-mudahan apa pengorbanan kita yang kita buat selama 14 hari ke depan ini akan berbaloi insya-Allah. Jadi sekali lagi selamat menunaikan puasa sunat Syawal yang belum selesai, masih ada lebih kurang 12 hari lagi, dan sekali lagi terima kasih atas perkongsiannya, dan mudah-mudahan ini dapat di-share dan dikomentari ataupun diberikan respon. Dan sebagai pengakhiran saya ingin mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memberikan alam ataupun fenomena untuk kita melakukan semacam katakanlah pembetulan. Dari istiwa azam kita belajar bagaimana semua hitungan falak, semua kaedah mengukur arah kiblat mestilah memiliki kesesuaian dengan hasil istiwa azam. Jadi kalau memang itu sudah tepat, berarti insya Allah kita punya hitungan sudah tepat. Begitu juga dengan gerhana bulan. Gerhana bulan adalah suatu fenomena di mana kita boleh mengecek ataupun memeriksa apakah tarikh bulan kita malam itu apakah sudah sampai ke malam yang ke-15 ataupun belum. Dan di situ adalah cara untuk kita melakukan koreksi ataupun pembetulan. Dan begitu juga kalau kita melihat gerhana matahari penuh, itu juga digunakan sebagai alat ataupun suatu kaedah untuk kita menentukan apakah waktu istimak kita itu tepat atau tidak berdasarkan hitungan ataupun tidak. Jadi sekali lagi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita peluang yang mengkaji ayat-ayat yang ada di luar sana, ayat-ayat alam semesta untuk kegunaan kita ke depan. Sekali lagi terima kasih atas perkongsiannya. Terima kasih Puan Emma, terima kasih Tuan Ustaz Airul Anwar dan juga Tuan Hukumatul Hakim yang telah bersama kami. Sampai jumpa lagi insya Allah minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.